أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قالت الله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم Limithli hadha fal ya'malil amilun Adhalika khairun nuzulan am syajaratuz zakmum Ayat 51 sampai 62 Sebenarnya sampai 91 Kesuh satu satu kesoh ataupun benda yang berlaku di tengah-tengah ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala firman hubungi dengan ahli syurga. Ayat belum pada tu hubungi dengan ahli neraka yang sengsara di azab dengan azab yang pedih. Allah Taala pun sambung Lepas pada tu iaitu ahli-ahli syurga yang mendapat nikmat yang sangat banyak. Masuk ayat yang ke-51 ni satu satu kisah pandok dia panggil. Di tengah-tengah ha ayat hubungnya dengan ahli syurga Allah cerita katanya seorang di antaranya berkata. Sesungguhnya aku di dunia dahulu ada seorang rakan. Rakan ni maknanya saing rapat. Yang menempelok akan daku. Tempelok dalam bahasa Melayu ni, iaitu celor, kata huduh-huduh. Praknam kalau dalam bahasa siya. Kata gotu, kata gani. Go Katanya, kata, ni, kata apa tu? Adakah engkau juga salah seorang dari golongan yang mengakui benarnya kebangkitan orang-orang yang mati pada hari akhirat? Kalau kita gambar mudah-mudah ha? Orang Islam dengan orang kafir ataupun orang Islam sama-sama orang Islam yang rapat sains Makan sekali, tidur sekali, wak gapo sekali, apa na? Bila sampai di akhirat sikit lagi, cerita ni akan berlaku pula. Orang yang pasang rapat semasa duduk di atas muka dunia. Adakah sesudah kita mati dan menjadi tanuh dan tulang? Adakah kita akan dihidupkan semula serta dibalas akan apa yang telah kita lakukan. Ni masa duduk di dunia ni pakat dok kecek lagi mari. Hey, kita dah mati kena hidup semula dak? Ha, pakat dok kecek. Patu. Pasang bicek lagi mari, gi mari. Nampak pasang-pasang nak supaya tular. Tapi bang reng tak supa. Ha, gitu. Tapi tak baloh, tak ada. Tak ada do, dok becek, tak ada do, dok apa? Uh, buku antara dua-dua orang -dua ni. Kecek molek, go tu molek. Bila sapa di akhirat, reng rau hok ada atas dunia akan dicerita, akan dibagi semula. Lalu tu lah mari ayat 54 ni setelah menceritakan perihal rakannya itu ia berkata lagi kata ke apa tu adakah kamu hendak melihat keadaan rakanku yang ingkar itu ni ori-ori yang duduk dalam syurga dia tanya mu nak tengok tak ori, -ori yang aku biasa duduk saing dulu di dunia ada sore Pesan tu, pesan tu. royak Goyak, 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 goyak. Alhamdulillah. Maka ia pun memandang ke arah neraka. Lalu dilihatnya rakannya itu berada di tengah-tengah neraka yang menjulang-julang. Orang itu? Orang yang biasa duduk saing dulu di dunia, duduk di cair kelang neraka. Padahal saya apa benar di antara dia ni hok jadi ahli syurga dengan saing dia hok kena masuk dalam api ni aku. Masya-Allah. Ia pun menemploknya dengan berkata, demi Allah, nyaris-nyaris engkau menceburkan daku dalam kebinasaan. Makna gano? Orang ni dia kata kepada ahli ni aku ni orang yang duduk dia dalam api ni aku saat ni dia kata kena mung dulu tekah duduk saing aku bang rung, mung boleh kecek boleh kira boleh bice boleh tukar buah fikir go tu go ni. dan tapi dengan sebab mung tu tak percaya reng kebangkit semula di akhirat mung tak percaya go tu go ni. Maka hari ni mung kena masuk ni aku, aku duduk di dalam syurga. Kalau lah aku turut mung retik boleh jadi, aku ni ditarik ke ni aku. Nah, ha, tu sebab tu, kisah yang ada di dalam beberapa ayat ni, saya baca tak habis lagi dah. Kadang-kadang saing, orang yang rapat dengan kita ni, dia boleh menentukan cara hidup kita betul atau benar. Orang-orang dok -orang kecek ya kata kan. Kadang-kadang saing lebih baik daripada adik beradik lagi. Tapi ada juga saing setengah-setengah lebih jahat, lebih karuk lagi. Sebab apa? Kita dulu kita jadi orang molek. Boleh balik jadi orang jahat dengan sebab saing. Setengah-setengah orang balik jadi orang baik dengan sebab saing ada belakang dalam hidup seorang manusia ni adanya orang yang berjasa baik dan berjasa jahat dalam hidup dia dan kalaulah tidak disebabkan nikmat pemberi Tuhanku dengan hidayah pertunjuk ni kata-kata orang yang duduk dalam syurga ni Ya kecek sama-sama ahli syurga dan goyak kepada diri dia sendiri. Kalaulah Allah Ta'ala tak buka hidayah kepada aku. Nascaya akan menjadilah daku dari orang-orang yang dibawa hadir untuk menerima balas saya azab. Mujurnya Tuhan tunjuk jalan kepada aku. Tak turut, tak turut. Orang tu yang learning dia kena duduk di dalam api ni aku tapi Allah Taala wui aku ni lepas daripada ni aku tak turuk dia kalau dia aku turuk dia pada dunia dulu siapa aku masuk ni aku ha ni jalan ni wah orang ni, wow. okay, ni duk kecek kemudian ia berkata pula kepada rakan-rakannya yang samu yang sama-sama sedang menikmati kesenangan di syurga Wallahu alam lah. Siapa ni? Dalam da, nanti saya baca kepada kita. Iaitunya, Kisah ni, Dua orang Israeliyai Yang ada di dalam tafsir. Nama gapo Dan di masa mana insyaAllah kita akan Lebih jelas lagi ayat ni. Orang-orang pada zaman dahulu yang berlakunya cerita ni Allah bubuh di dalam Quran. Lepas tu kita kiyah sendirilah. Hak tu tu heraya ha orang-orang orang Israel. Pas kita gambar sendiri katanya kita orang Islam sendiri pun kadang-kadang ada. Kita dengan orang yang kita kenal tu sama ada kita kenal orang orang kafir ataupun kita kenal orang Islam. Nah, saya gi lagi Kemudian ia berkata pula kepada rakan-rakannya. Rakan, rakan ni maknanya sahai-sahai rapat. Orang yang duduk sekali itu ia panggil rakan. Nah, Rakan-rakannya yang sama-sama sedang menikmati kesenangan di syurga. Sebab orang ni, orang yang duduk kecil ni iaitu orang yang duduk dalam syurga. Ia kata Bukankah kita setelah mendapat nikmat-nikmat ini tidak akan mati lagi? Tidak akan mati lagi? Pakat duk kecek, kita tak mati dah dah. duduk dalam syurga, tu jaga hidup kita. Di dunia dulu ya kita mati. Tapi di akhirat dalam syurga, kita tidak akan mati. Sungguh tak? Haa, tu pakat kecek dalam syurga. Selain dari kematian kita yang dahulu, dan kita tidak pula akan terkena seksa, mati sekaligus ya, duk gitu. Lepas tu kita ni selamat dah daripada seksa ni akur. Kita tak akan masuk ni akur. Sebab tu menjadi kaedah tetap bagi orang apabila duduk, duduk, dalam syurga. Dia tidak akan keluar. Tidak akan berpindah ke mana-mana. Tu ayat katanya la ya buruna anha hiwala. Mereka tidak ingin berpindah ke mana-mana tempat apabila boleh duduk di dalam syurga dia tak ada mimpi tak ada tak ada mikir katanya nak pergi masuk ke neraka sebab Allah Taala wujud jadi macam tu siap-siap dah orang apabila boleh duduk dalam syurga dia tak pergi ke neraka tapi orang hak duduk dalam neraka insya-Allah dia akan keluar daripada neraka masuk ke syurga sebab apa? sebab dia ada iman orang yang ada iman dalam setengah-setengah hadis Orang yang Pernah berkata La ilaha illallah Masa dia duduk atas dunia Dia biasa sebut La ilaha illallah Saya sambung cerita ni dah Ada di dalam hadis Sahih Muslim Cerita pandang Seorang sahabat Namanya Jundub Jundub Duk di dalam satu pertempuran di antara orang Islam dengan orang kafir. Dia tamla orang kafir itu. Siapa conmum? Tak boleh pergi mana orang kafir itu. Jondub ni. Bila dia nak tikir ataupun nak bunuh orang kafir itu. Orang kafir itu sebut. La ilaha illallah ni zaman Nabi ni. Jundub ambil pedai dia, mah, Catah tangi, putuh. Orang kafe itu sebut lagi, La ilaha illallah, dua tiga kali sebut. Catah tangi, tike, sutai sekali, tiga kali. Orang kafe itu sebut, La ilaha illallah, tike, ada sahabat yang nampak tengok cerita ni pergi royak ke nabi nabi bagaimana orang ada sebut la ilaha illallah orang tu orang kafe nabi panggil mai aku nak tanya mu orang mari fong mari royak kepada aku katanya mung bunuh orang hak sebut la ilaha illallah mu nak royak gapo sahabat Nabi saat ni hak bunuh orang kafir dia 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 katanya Nabi dia sebut la ilaha illallah dengan sebab dia takut mati Nabi tanya mung tahu mana hati dia mung tengok hanya zahir dia sebut la ilaha illallah hati dia mung tahu tak sahabat apa dia sehingga dua tiga kali Nabi sebut Bagaimanakah kamu akan bergue sikit lagi di akhirat dengan la ilaha illallah? Sahabat pada dia, Nabi sebut lagi, bagaimanakah kamu akan bergue sikit lagi di hari akhirat dengan la ilaha illallah? Sebab Nabi yang marah benar. Gibunuh orang yang bersyahadah la ilaha illallah. Sebab Nabi nak yinyan sesama orang Islam tak boleh bunuh. Selama mana dia menjadi ahli kiblat tak boleh bunuh. Apatah lagi orang yang mengucap la ilaha illallah kita tak tahu. Batin dia tu kita tak tahu katanya dia mikir lagu mana dia berime kedok, dia gapo dak tapi semata-mata dia sebut la ilaha illallah kita kena hukum katanya orang ni adalah dia orang Islam. Ham gitulah. Masuk dalam ayat ni semula. Ayat yang ke-10. Sesungguhnya nikmat-nikmat kesenangan syurga yang demikian ialah sebenar-benar pendapatan dan kemenangan yang besar. Alhamdulillah, ni orang-orang yang duduk dalam syurga dia akan sebut inna hadza lahuwal fawzul azim. Al-Fawz artinya kejayaan. Tapi dia tulis dalam pimpinan Ar-Rahman, iaitu pendapatan. Pendapatan ini artinya raidai. Kalau pendapat maknanya tak senang Ingat molek itu? Banyak orang duk guna silap. Pendapat dengan pendapatan. Kalau pendapat maknanya memong memongkwamkit, kwamkit hin, itu dia panggil pendapatan pendapat para ulama tapi pendapatan iaitu nya rai dai yang kita tamgang kita boleh duit gaji boleh utung ke apa ni duit-duit rezeki dia panggil pendapatan sebab itulah orang okay, yang duduk di dalam syurga dia royak katanya ini apabila kami duduk di dalam syurga suatu pendapatan dan kesenangan yang besar Masya Allah Pakat syukur belako kepada Allah Sebab boleh duduk di dalam syurga Lepas tu Saya yon semula cerita saat ni tak Iaitunya orang ni Bila dia duduk di dalam syurga Dia royak kepada ahli syurga Mujurnya aku Kalau dia aku turut orang tu sore Hak duduk di dalam api ni aku Siapa aku kena duduk dalam neraka supaya dengan dia. Mujurnya aku tak turut. Sebab Allah Ta'ala buka hidayah kepada aku. Daripada kesoh yang panok hari ni kita boleh dengar ni, kita dapat ke apa? peredoh ataupun hidayah daripada ayat iaitu kita dah nak turut siapa-siapa fikir dulu. Jangan jadi pok turut. Jangan turut orang okay? Melayu-Melayu yang katanya secara buta tuli walaupun rapat setara mana kita dengan orang tu dengan orang ni ingat molek kita orang Islam ada cut yin ti non kita orang Islam jangan turuk semata-mata kesenenge mewah, ke Duit, he dui tam buke kita ada pendirian orang nak kecek lagu mana kecek gila nak ajak lagu mana ajak gila tapi kita ada pendirian dalam Islam bukan mudah-mudah kita turut orang dan dicucuk hidung kok tu kok ni turut sekali ha agama siapa dalam Islam kita sama-sama Islam kita sekali pun bukan kita turut orang dengan semata-mata kita tak asup kepada dia jangan fanatik dengan orang dengan tok guru, babo, ustaz, profesor, doktor, siapa saja kita bukan turut orang dengan sebab kita turut pribadi dia tapi kita turut lakan. Saya nak tunjuk mudah-mudah ya? Bukan kita cie orang ye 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 dengan sebab apa? Kita cok tubuh dia diri dia. tak. Tapi kita ambil lakan. Kalau orang ni walaupun kita sayang sekalipun. Dia salah, dia tak betul Jangan sokong dia Gitu Jangan sokong sama sekali Jangan masuk sama sekali Kalau sekiranya dia salah Tapi kalau sekiranya dia betul Dia benar sungguh Alhamdulillah kita sokong dia Sebab apa? Dia betul Dia benar Tapi umumnya masyarakat Minta maaf ni Fanatik Tak kepada peribadi tertentu. Lepas tu ikut dia kecek gapo dia royak gapo jadi kena belako. Ha ni kita tak, tak sih. Nak sai sai lah. Tapi jangan siapa kita turuk secara buta tuli. Buta tuli bukan arti mata buta telinga tuli dak. Turuk semata-mata turuk. Jadi apa turuk, turuk kerasa, turuk arus dia panggil. Ikut orang okay, tarik pergi mana, tarik pergi kita. Kita orang Islam walaupun ngaji tinggi, ngaji rendah, ada pendirian. Ada cutian kita. Bukan mudah-mudah kita dicucuk ataupun ditarik, diheret, bukan. Saya yakin masyarakat kita, masyarakat cerdik, masyarakat yang ada pendirian tapi tak ada arah. Lagu tu lah kita tengok. Berkumpul belakang, kumpulan tu, kumpulan ni apa tu pakak comti gonggang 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 jin jadi sama belacer. Sangkom. Marilah kita ambil pendirian we jadi kemah dalam hidup kita. Ambil daripada kisah yang panak sat ni. Gamalah katanya di akhirat sikit lagi akan adanya percakapan lagu ni yang akan berlaku nah di, di syurga dan sebagainya akhir sekali ayat yang ke 61 nah untuk memperolehi pendapatan dan kemenangan yang seperti inilah hendaknya orang-orang yang beramal melakukan amal-amalnya dengan bersungguh-sungguh di dunia. Ni tu hebse. Limith lihada fal amilun. Mudah-mudah kecik beramalah jangan malah, jangan betak, jangan jemu, jangan puah. Amalah sokmo, um. istiqomahlah sokmo. Um. Pendirian kita akidah kita amalan kita usaha kita makan minum cara hidup semua tiap-tiap perkara -tiap u jadi molek ning tuhan rakyat nak songsem kita supaya kita orang Islam pakak-pakak kerja, pakak-pakak buat pakak-pakak usaha hak pribadi-pribadi gi hak pasal jemaah ramai-ramai pun kita pakak u jadi ramai-ramai sebab Islam ni agama jamaah Ha tu. aja supaya kita duduk Ramah-ramah Ada gapo-gapo pakak kecek kira, pakak tukar buah pikir. Ada salah silap sikit sebanyak pasang. Kita pakak-pakak wima'ah, pakak minta maaf. Yang ada buku goto buku kan yangnya. Patu pakak amal jadi sungguh. Ayat lepas badan ni hubungnya dengan hani. Gitu dulu sikit dah hubungi dengan satu pokok yang ada di dalam api ni aku iaitu pokok zakum tapi belum pada nak gi kepada ayat seterusnya insyaallah nanti saya baca kisah kepada kita ayat hak sini dok baca banyak-banyak ayat orang Israel yang Allah Taala cerita nah dalam ayat ni ulama mai dok tafsir so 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 apa boleh mereka berdua jadi macam tu wallahu alam sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh